Hey guys, and welcome back to my channel. Siapa yang belum subscribe tu, subscribe sekarang. Kalau yang dah subscribe tu, terima kasih banyak-banyak. Dan korang dalam FB Studio. Okay, so untuk video kali ni aku nak share dengan korang. Aku pergi sebab aku demam, sakit tekak dengan sesama. Tapi bos aku recommend aku untuk pergi swab test lah. Aku pergi dekat klinik Antah di Bandar Mahkota Ceras. So aku pergi sana swab test. Dan sekarang aku korang tengok lah video ni, macam mana aku swab test. And then kita akan tengok sama ada result aku okey tak okey. Alright, jumpa sekejap lagi. Kita dekat klinik Antah nak swab test. Kedua Jan. Sedap pula kan. Nampak. Sedap. Di bawah, di bawah. bawah lagi. Ada cahaya tu. Tak nampak. Sorry. Okay. Sama lah juga. Balik jangan banyak sangat, sikit je. Aduh. Alright, so aku dah COVID test. Benda yang aku tak suka sekali. Ui, pak dia. So esok tunggu result. Macam mana? Bapak dia tak sedap siap. Tekak rasa nak muntah, Mat. Rasa kena jolok lagi dekat hidung. Tak best ni, cuaca pun nak hujan ni. Aku kena lari pergi bengkel. Tak ada pun rumah. Jumpa nanti. Alright, so aku dah dapat result. Aku negatif, alhamdulillah. Kejap lagi dia nak bagi aku PDF. Tapi lambat lah. Itulah. Tak tahu kenapa lambat sangat. Aku pun tak tahu kenapa. Yang penting negatif lah. So aku dah boleh pergi kerja. Sekarang dah pukul nak pukul 4 dah. Okay, itu saja perkongsian dua kali ni. Jangan lupa like, comment, share, subscribe. Itu je kot. Tak ada konten pun. Ciao.